Tepat 8 malam bersama saya Muhammad Syafiq Adnan dan saya Izrina Amir Hamzah dalam butik utama 6 Januari. Pertuan Muhammad Kelima letak jawatan sebagai yang di-Pertuan Agong. MCA digesa siasat sumber dana PRU 13, 16.5 juta ringgit. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Rombakan besar dan pertukaran jawatan yang berkuat kuasa esok tidak hanya membabitkan jawatan ketua setiausaha, sebaliknya turut membabitkan semua peringkat penjawatan perkhidmatan awam. Ketua Setiausaha Negara Datuk Seri Dr. Ismail Bakar bagaimanapun menolak dakwaan rombakan terbabit dipengaruhi elemen politik. Beliau berkata ia dilakukan secara profesional bertujuan memantapkan operasi dan kecekapan perkhidmatan awam. 12 ketua setiausaha kementerian terbabit dalam pertukaran berkenaan iaitu tujuh pertukaran kementerian. Mereka lelima lagi membabitkan kenaikan pangkat sebagai KSU baru. MCA digesa menyiasat sumber dana selain larangan merokok di restoran. MCA digesa menyiasat sumber dana pilihan raya umum PRU ke-13 16.5 juta ringgit yang diterima daripada Barisan Nasional BN. Setiausaha Agung Agong DAP Lim Guan Eng berkata presiden baru itu presiden baru MCA Datuk Sri Wee Ka Siong perlu mengambil tanggungjawab untuk memastikan dana berkenaan bukannya dari skandal kewangan membabitkan syarikat One Malaysia Development Berhad 1MDB. Then MCA president can give the answer. Chua Sarik recently said Najib had given 16.5 million to MCA for the 2013 general election, but Chua did not know the origin. 16.5 million ringgit was given by one NDB to MCA. Now, has the present president? Shouldn't you go and check? Uh? Guan Eng yang juga menteri kewangan merujuk kepada wawancara Datuk Seri Wee Ka Siong dalam sebuah akhbar berbahasa Inggeris ujarnya pemimpin itu tidak boleh mengambil pendirian cuci tangan dalam isu berkenaan sebaliknya harus berani untuk menyiasat sumber dana MCA katanya perlu memulangkan wang rakyat itu jika ia bersumberkan dana 1MDB Bekas Presiden MCA Tan Sri Chua Soi Lek pada Oktober tahun lalu mengaku BN telah mengagihkan dana pilihan raya berjumlah RM470 juta. ringgit. Wang diterima parti komponen BN termasuk MCA. Guan Eng teruk mendesak MCA mengambil teladan daripada Kerajaan Pakatan Harapan yang tidak mengabaikan setiap kesalahan yang dilakukan oleh BN. Dalam perkembangan berasingan, Guang Eng turut menegaskan dakwaan Menteri Pelancongan, Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Sarawak. Ya negeri itu masih belum menerima agihan cukai pelancongan 2.7 juta ringgit daripada kerajaan pusat walaupun Sabah sudah menerimanya adalah tidak benar. Jelas beliau perakaunan hasil cukai itu untuk 2018 akan dimuktamadkan tidak lama lagi dan 50% hasil itu akan diagihkan kepada semua kerajaan negeri dalam suku pertama tahun ini seperti dijanjikan belanjawan 2019. Dalam satu kenyataan Guan Eng menegaskan kerajaan persekutuan tidak memihak kepada mana-mana negeri berhubung perkara itu katanya langkah berkongsi hasil cukai pelancongan itu mencerminkan sikap baru kerajaan yang diterajui pakatan harapan yang menghormati negeri-negeri Beliau turut menyatakan rasa kecewa dengan tindakan beberapa pemimpin utama kerajaan Sarawak yang akhir-akhir ini melemparkan tuduhan tidak berasas terhadap kerajaan pusat untuk menimbulkan kemarahan rakyat Sarawak Buletin utama disempurnakan oleh Vivo V11 dan Vivo V11i. Selain larangan merokok di restoran, larangan penggunaan straw atau penyedut minuman plastik juga boleh dilaksanakan tahun ini terutama kepada peniaga dan pengusaha restoran. Ya, sebagai langkah mengurangkan pencemaran dan memelihara alam sekitar. Tinjauan oleh wartawan kami, Zarif Zafri Abdul Aziz mendapati inisiatif larangan penggunaan straw itu disambut baik pengurus restoran dan pengguna. Tahun lalu, Kementerian Wilayah mengumumkan larangan penggunaan straw plastik konvensional di semua kedai dan restoran makanan di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan bermula 1 Januari 2019. Tinjauan di restoran sekitar Taman Tun Dr. Ismail Ibu Negara mendapati rata-rata restoran sudah mula menguatkuasakan larangan itu baguslah untuk alam sekitar. Yang pertama, yang keduanya jimat untuk penggunaan straw sebab dalam restoran ni banyak sangat straw yang kita buang kan. Jadi jimatlah untuk penggunaannya. Bagi pengguna pula, langkah ini dapat memupuk masyarakat yang peka dengan alam sekitar. Sekarang ni saya tengok dah banyak kedai yang jual straw logam and senang dibasuh, senang simpan, boleh bawa ke mana-mana so uh, kita boleh gunakan peluang tu lah untuk uh, say tak nak pada straw ni lah. So okay basically uh, banning the straw is actually one of the good move from the government. Um, uh, is to save our, you know, especially our seas, right? You know, there's a lot of plastics in our seas and our environment is actually pretty bad. So by doing this, this is the first step. So I hope after this, they can just start banning everything and let's go without plastic. dia lah. lebih kepada uh, alam sekitar in which kita boleh guna balik straw dan kalau untuk macam tempat kerja saya pun dia akan ada sediakan satu straw di mana kita boleh bawa straw tu kat tempat makan kita so kita tak perlu minta straw daripada tempat makan dan ini menjimatkan uh, penggunaan straw dan lebih baik untuk alam sekitar kita Sebagai pengganti kepada straw plastik konvensional, kerajaan mencadangkan peniaga dan pengguna beralih kepada penyedut minuman yang mesra alam seperti penyedut minuman kertas dan logam. Straw atau penyedut minuman adalah antara barang plastik yang paling banyak digunakan dalam kehidupan seharian dan untuk pengetahuan berdasarkan laporan The Wall Street Journal, negara kita ini merupakan negara yang ke-8 dunia yang menyumbang kepada pencemaran plastik yang paling besar di lautan. Dan bayangkan, negara kita yang kecil ini merupakan penyumbang yang sangat besar. Jadi, katakan tak nak pada straw. Bermula 2020, larangan penggunaan penyedut minuman plastik itu akan dilaksanakan sepenuhnya. Kerajaan juga bercadang untuk memasukkan larangan itu sebagai satu daripada syarat permohonan dan pembaruan lesen perniagaan. Tindakan penguatkuasaan larangan ini akan diambil terhadap peniaga dan jika didapati melanggar peraturan, boleh dikompaun tidak lebih rm ringgit. Zari Zafri Abdul Aziz melaporkan. Dalam pada itu, Kerajaan Negeri Perak komited menggerakkan kempen berhenti merokok secara meluas di seluruh negeri. Seiring dengan penguatkuasaan larangan merokok di premis makanan bermula 1 Januari lalu. Inisiatif dengan meletakkan simbol berhenti merokok dipamerkan pada jersi pasukan bola sepak perak. Jadi kempen kita untuk berhenti merokok ni kita lakukan kepada uh, manusia sejagat bukannya kepada rakyat negeri Perak saja kepada semua kerana ianya perkara yang penting perkara yang baik kita sampaikan kasih sayang kita kepada semua saya harap apabila kita bermain di peringkat Asia nanti semua orang akan nampak negeri Perak membawa mesej berhenti merokok penduduk di Kantan Baru Kempen bakal dilancarkan dalam masa terdekat bersesuaian dengan pelancaran jersi pasukan Perak dan pengenalan pemain pada bulan ini. Terdahulu beliau merasmikan program Jom Sihat bersama ahli Parlimen Tambun di Kampung Kantan Baru Cemor. Dan ini pula tinjauan harga barangan. Rata-rata pengguna dan peniaga berpendapat harga barangan sukar diturunkan meskipun selepas penurunan harga petrol. Ia berdasarkan pengalaman mereka terdahulu yang mana harga barang tidak terkesan secara keseluruhannya walaupun harga minyak rendah. Pengumuman terbaru kerajaan berhubung penurunan harga runcit minyak 27 sen nyata satu kabar gembira buat rakyat. Namun di sebalik itu ada sesuatu yang lebih menggusarkan umum iaitu harga barangan harian yang masih tiada tanda akan turun. Kebiasaannya harga petrol dan diesel diumumkan naik, harga barangan juga akan turut naik. Namun situasinya berbeza pula apabila harga minyak turun. Tinjauan di beberapa pasar di sekitar Kuala Lumpur mendapati telahan itu seolah-olah benar apabila harga barang jelas tidak banyak berubah. Malah ada yang naik seperti harga ayam dan daging yang naik 30 sen dan 2 ringgit sekilogram pagi tadi. Harga sayur-sayuran, ikan dan telur ayam pula hampir sama seperti minggu lalu. Harga, harga turunlah. Biar kita senang jual pun, orang beli pun senang. Sama-sama senanglah. Kalau macam ni susah. Kita mau jual pun susah. Kita nak jual bagi orang pun susah. Satu ekor biasa dia RM14 sekarang sudah rm ringgit. Ha, kalau boleh harga barang tu diturunkan sikit lah. Jadi pihak peniaga pun okey dengan customer-customer. Kali -customer -customer, dia, orang berpuas hati lah. Kasi pembelian tu kan ber -ber -ber berpuas hati lah. Dengan barang ni murah, ni murah. Jadi kena turunkan harga sedikit lah. Janganlah banyak-banyak. Bagi pengguna pula, sudah tentunya mahu penurunan harga minyak seiring dengan harga barangan. Ha, kalau boleh tu minta dapat dipertimbangkan lagi lah. Ha, terutamanya bahan mentah lah. Ha, kerana ha, berkait dengan Uh, ayam dan juga seperti bahan-bahan uh, lain udang dan sebagainya tu kan masih masih lagi dalam uh, peringkat uh, dikatakan tinggi jugalah kalau uh, nak dibandingkan dengan harga barang yang eh, dengan harga minyak yang dah turun ni macam sama je tak sebab mungkin baru sehari kan uh, so perubahan tu tak nampak lagi lah, macam itulah minta semua turun lah, tambah-tambah saya butunggal ha, kena turun tapi dia orang selamba je kita terpaksa lah sebab anak nak makan kan ha Pengguna bagaimanapun faham bahawa pelbagai aspek lain seperti jumlah bekalan serta faktor cuaca turut memainkan peranan penting dalam penentuan harga barangan semasa. Apapun jelas, mereka masih lagi mengharapkan apa yang dikatakan Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Samad ini bakal menjadi satu kenyataan dalam masa terdekat. Sultan Muhammad V meletak jawatan sebagai yang di-Pertuan Agung ke-15 berkuat kuasa hari ini. Baginda telah memaklumkan perkara itu secara rasmi kepada duli-duli Yang Maha Mulia Raja-raja melalui warkah yang telah diutuskan kepada Setiausaha Majlis Raja-raja. Perkara itu dinyatakan Datuk Pengelola Bijaya Diraja Wan Ahmad Dahlan Abdul Aziz melalui kenyataan media Istana Negara. Perletakkan jawatan baginda selaras perkara 32 kurungan 3 Perlembagaan Persekutuan. Sepanjang menjawat jawatan sebagai Yang Dipertuan Agung, baginda telah berusaha memenuhi tanggungjawab dan amanah selaku Ketua Negara yang berperanan sebagai tunggak kestabilan, sumber keadilan, teras perpaduan dan payung penyatuan rakyat. Sultan Muhammad V turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada duli-duli yang maha mulia Raja-Raja kerana memilih Banginda bagi menjawat jawatan berkenaan bermula 13 Disember 2016. Banginda juga menzahirkan penghargaan kepada Perdana Menteri dan Kerajaan yang telah memberi kerjasama dalam mentadbir negara. Banginda turut bertitah supaya rakyat terus bersatu mengekalkan perpaduan, bertolak ansur dan bersepakat dalam memikul tanggungjawab terhadap negara. Sultan Muhammad kelima dipilih sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-15 menggantikan Sultan Kedah almarhum Sultan Abdul Alim Muazzam Shah. Baginda bercuti sejak 2 November sehingga 31 Disember lalu dan tugas Yang di-Pertuan Agong dipangku Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. Dia sosial pula beberapa hari lalu kecoh dengan dakwaan Mesyuarat khas Majlis Raja-Raja membincangkan kedudukan Baginda. Berikrlah kami dengan Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda. Sementara itu difahamkan mesyuarat khas Majlis Raja-Raja akan berlangsung esok di Istana Negara susulan peletakan jawatan Sultan Muhammad Kelima sebagai yang di-Pertuan Agong ke-15. Mesyuarat juga berkemungkinan membincangkan peganti baginda. Sementara itu, peletakan jawatan Sultan Muhammad Kelima menimbulkan persoalan mengenai peganti baginda. Di bawah sistem penggiliran sedia ada, calon seterusnya yang akan menaiki takhta adalah Sultan Pahang, Sultan Ahmad Shah. Sekiranya Sultan Pahang menolak tawaran itu, Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar dijangka menaiki takhta selaku ketua negara. Bagaimanapun, terdapat beberapa faktor yang akan dipertimbangkan oleh Majlis Raja-Raja menerusi undi rahsia bagi menentukan pengganti seterusnya seperti Baginda yang dilantik berkenan untuk menjadi Yang di-Pertuan Agong dan tidak mengalami kelemahan atau ketidakupayaan mental. Selain itu, Baginda yang dilantik adalah raja yang berada pada kedudukan teratas, mendapat sokongan sekurang-kurangnya lima raja lain dan bukan raja yang telah memegang jawatan Yang di-Pertuan Agong selama dua penggal berturut-turut. Apa yang berlaku sekarang ini dari sudut peletakan Yang di-Pertuan Agong ini merupakan Uh, satu sejarah di dalam uh, sistem uh, monarki di dalam negara kita, kerana inilah kali pertama berlaku, iaitu Yang Berhormat Agung kali ke 15 belas uh, telah meletakkan jawatan. Sebelum ini memang ada uh, situasi di mana Yang Duta Agong Agung uh, tidak dapat menamatkan uh, tempoh lima tahun uh, akibat dari kerana kemangkatan. Uh, ada tiga Yang Berhormat Agung sebelum ini mangkat uh, ketika uh, memegang jawatan tetapi uh, penamatan kerana peletakan jawatan ini adalah kali pertama. Uh, jika diikut giliran selepas ini sepatutnya uh, Sultan Pahang diikuti dengan uh, baginda Sultan uh, Johor dan uh, seterusnya Perak. Uh, Cumannya uh, jika sekiranya kalau uh, mengikut perlembagaan sebenarnya Majlis Raja-Raja mempunyai kebebasan untuk melantik mana-mana uh, sultan dari tiga negeri ini yang belum uh, dapat uh, belum diisi jawatan dalam pusingan yang kedua ini iaitu negeri Johor, Pahang dan juga Perak untuk dilantik Yang di Agong eh. Ya. Jika sekiranya kalau Diikut kepada giliran dalam pusingan yang pertama, memanglah sepatutnya giliran Pahang. Tetapi giliran ini tidak menghalang Majlis Raja-Raja untuk membuat keputusan yang berbeza berdasarkan sebab-sebab yang tertentu. Raja yang paling kanan dari segi negeri Baginda. Maknanya pada pusingan pertama dahulu mengikut kekananan seseorang raja di negeri-negeri itu mengikut uh, susunan ataupun bilangan tahun bagi untuk memerintah. Tetapi uh, selepas pusingan pertama berakhir dengan uh, Sultan Perak sebagai Sultan yang ke 9 eh, yang di pertuan Agong yang ke 9 itu uh, kemudiannya ada ia ada mempunyai senarai baharu. Kementerian Pendidikan menggariskan 10 sebab peperiksaan tahap 1 dimasukkan dan menggantikannya dengan sistem pentaksiran yang lebih objektif mulai tahun ini. Satu daripadanya bagi memberi fokus kepada kepelbagaian potensi pelajar selain membolehkan guru memberi fokus kepada tugas mendidik dan pelajar bebas daripada tekanan di awal usia persekolahan. 10 sebab itu dihuraikan menerusi video yang dimuat naik di laman Facebook dan Twitter Menteri Pendidikan Dr Mazri Malik. Pemansuhan peperiksaan tahap satu membolehkan guru menyamai nilai muni dalam diri pelajar dengan prinsip values are caught and taught. Sekaligus membantu membentuk karakter pelajar dengan kaedah learning centered di samping membina dan memperkukuhkan kemahiran 4M iaitu membaca, menulis, mengira serta menakul. Usaha itu juga membolehkan pentaksiran bilik darjah PBD dilaksana melibatkan permainan, projek mudah, main peranan, bercerita dan kuis kepada pelajar. Ini secara tidak langsung dapat mempertingkatkan bakat, minat, kemahiran dan sasya pelajar. Guru turut diberi ruang merancang aktiviti PBD pelajar, manakala objektif pembelajaran berdasarkan standard yang ditentukan guru mengikut kaedah serta keperluan murid. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya tidak akan teragak-agak mengambil tindakan tegas ke atas pengusaha dan penyedia perkhidmatan hotel dan rumah tumpangan yang tidak berlesen dan berdaftar. Menterinya, Datuk Mohamadin Ketapi turut meminta pihak berkaitan agar mengambil tindakan dengan segera kerana ia membabitkan soal keselamatan orang awam yang mendiami permis terbabit. Dalam satu kenyataan beliau berkata, jika sesuatu yang buruk berlaku, ia tidak hanya membabitkan korban nyawa, malah memberi imej buruk kepada pelancongan negara. Datuk Muhammad mengulas laporan muka depan sebuah akhbar berbahasa Inggeris mengenai hotel tidak sah di bawah tajuk Illegal Hotel Minus Jelasnya Kementerian akan menggerakkan agensi sedia ada untuk bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan bagi mengesan kewujudan premis-premis haram berkenaan secara lebih kerap. Katanya perbincangan antara Kementerian dengan PBT akan turut menggariskan tindakan tegas bagaimana yang boleh diambil selain tindakan di bawah Akta Industri Pelancongan 1992 dan Akta 482 ke atas pengusaha rumah tumpangan tidak berlesen. Presiden Parti Progresif Penduduk MYPP Tan Sri M. Kavius mengumumkan beliau akan bertanding pada pilihan raya kecil PRK Cameron Highlands. Pengumuman dibuat pada sidang media selepas mesyuarat tertutup majlis tertinggi parti sebelah suara bersetuju memberi sokongan penuh kepada beliau. This is our own our decision. Our decision whether you see the unique situation. We have a very unique situation. Huh? We have 222 parliament seats. But only Cameron Highlands become vacant for a by-election, a seat which we work for, a seat which we have been asking to contest, and it is a chance given to us. So we've decided that why should we Why should we leave this chance? Why can't we take this chance? <laughs> Ujiannya, walaupun bergelar calon underdog, namun beliau yakin pengundi di Cameron Highlands akan memberi sokongan kepadanya. Pilihan Raya Kecil Cameron Highlands diadakan susulan Mahkamah Pilihan Raya pada 30 November lalu, mengisytiharkan keputusan Pilihan Raya Umum ke-14 bagi kerusi berkenaan terbatal dan tidak sah selepas mendapati wujudnya amalan rasuah. Sekaligus kerusi terbabit yang disandang Datuk C. Sivaraj daripada MIC terbatal kerana melanggar Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Selain Tan Sri Kavias, M. Monegaran dari Pakatan Harapan juga antara yang disahkan akan bertanding pada 26 Januari depan. Laporan penuh siasatan bagi minal pasti punca tragedi mengorbankan enam anggota bomba dan pelamat di lombong Taman Putra Perdana Pucung Selangor sudah di peringkat akhir yang akan dibentangkan kepada Kabinet terlebih dahulu sebelum didedahkan kepada umum. Siasatan dilakukan jawatan kuasa bebas dianggotai ahli akademik, pakar milamat air dan profesional. Yang itu dah dalam jawatan kuasa yang dilantik, terus saya independen, yang diketuai oleh profesor daripada UPM. UPM. Dah habis sekarang pasukan itu, jatuh -jat sedang uh, uh, finalize <coughs> uh, laporan itu untuk saya tentang dalam kabinet dulu selepas dia dalam kabinet baru boleh buat pengumuman bangun awam. Enam anggota bomba berkenaan turut dinaikkan pangkat sama seperti Allahyarham Muhammad Adib bagi membolehkan waris menerima pencen lebih baik. Kebajikan keluarga terbabit turut dijaga menerusi tabung Wira Merah dilancarkan 9 Oktober tahun lalu. Pada 3 Oktober tahun lalu, semua enam anggota bomba itu dah dibaskan penyelamat di air selangor mati lemas akibat dibawa arus deras. Mereka terkorban ketika misi mencari dan melamat seorang remaja lelaki berusia 17 tahun. Empat daripada mangsa terkorban, anggota Balai Bomba dan Penyelamat Pelabuhan Kelang iaitu Muhammad Fatah Hashim, Izzatul Akmawan Ibrahim, Mazlan Umar Baki dan Yahya Ali. Dua lagi anggota dari Balai Sya'alam iaitu Adnan Osman dan Muhammad Hifzul Malik Sha'ari. Pasir Gudang, kawasan yang menjadi pertikaian isu ruang udara Malaysia-Singapura akan dinaik taraf sebagai bandaraya ketiga di Johor. Perancangan itu, kata Menteri Besar Johor, sudah lama dibuat. Justru Dato' Osman Sapian berharap isu pertikaian udara berkenaan tidak menjadi penghalang pembangunan Pasir Gudang. Memang dah sesak di sana. Dan juga kita dalam pendekatan untuk menaikkan taraf Pasir Gudang sebagai bandaraya yang ketiga di negeri Johor ini. Mana kalau kita dah boleh ikhtiraf eh, Sebagai bandar raya Dia sudah memenuhi kriteria Untuk kita naikkan taraf sebagai bandar raya I Sudah achieve more than 300,000 population Ujarnya, isu pencerobohan ruang udara yang memberi kesan pembangunan pasir gudang akan dibawa dalam mesyuarat bersama Perdana Menteri pada selasa ini. Beliau juga akan bersama bersama-sama Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Datuk Sri Azmin Ali, ke Singapura pada 13 dan 14 Januari ini. Datuk Osman mahu mendapatkan maklum balas walaupun isu ruang udara tidak termasuk dalam agenda mesyuarat. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyempurnakan perasmian Medan Selera Iskandar Malaysia di Taman Nusa Perintis di Gelang Patah. Tiada sebarang kenyataan tambahan melainkan kenyataan bertulis yang telah dibuat sebelum ini. Perkara itu dimaklumkan Presiden Parti Amanah Negara Muhammad Sabu ketika ditanya mengenai kes anaknya Ahmad Saiful Islam, 31 tahun yang ditahan polis kerana positif dadah jenis ganja. Tidak ada kenyataan tambahan melainkan kenyataan bertulis yang saya buat itu. Okay. Terima kasih. Sekarang, sekarang terima kasih tuan-tuan. Bulat-bulat kepada kepada polis. Kan? Tidak ada kenyataan tambahan. Muhammad yang juga Menteri Pertahanan menegaskan kenyataan bertulis semalam sudah memadai bagi menjawab insiden yang berlaku terhadap anaknya itu. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas ditanya sama ada akan menyerahkan kes anaknya itu untuk siasatan polis. Terdahulu, Muhammad melawat rumah keluarga Allahyarham Muhammad Adib Muhammad Qasim. Ahmad Saiful Islam, antara 101 individu ditahan dalam serbuan polis di sebuah pusat hiburan di Jalan Ampang pagi semalam. Difahamkan Ahmad Saiful Islam bersama rakannya berusia 33 tahun sedang berhibur ketika operasi dijalankan. Ujian saringan awal air kencing dilakukan terhadap lelaki itu yang kemudian mendapati dia positif ganja. Bagaimanapun Ahmad Saiful Islam dibebaskan dengan jaminan polis pada jam 6 petang semalam. Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia (MCPF) mendesak kerajaan menyegerakan Akta Bahan Hayal yang akan memberi kuasa kepada agensi anti dadah kebangsaan (AADK) menahan mereka terutama remaja dan kanak-kanak yang terlibat dalam kegiatan menghidu gam. Dek pengurusi kanannya, Tan Sri Lee Lam Tai berkata ia juga membolehkan ibu bapa secara sukarela menyerahkan anak mereka yang terjebak dengan gejala itu kepada AADK bagi tujuan pemulihan. Saya berpendapatlah bahawa uh, masa telah itu tiba lah bagi uh, pihak ke ke kerajaan mm -hmm. uh, yang berkuasa untuk memperkenalkan mm -hmm. uh, akta yang dijalankan ini mm -hmm. ini uh, kerana ini kita tahulah bahawa Bahan-bahan itu hayalan ini hmm. sekarang memang banyak ini disalahgunakan hmm. dan amat itu popular di kalangan golongan hmm. itu remaja. Hmm. Ini seperti mana yang itu dudakan itu melalui aduan rakyat. Hmm. Pihaknya berharap apabila undang-undang khusus itu dibawa ke Parlimen akan dipersetujui semua wakil rakyat bagi memastikan isu ketagihan gam dapat ditangani dengan berkesan. Masalah ketagihan dalam kalangan remaja bukan sahaja membabitkan gam tetapi juga bahan yang mudah diperolehi seperti petrol, aerosol, cat sembur, cecair pemetik api dan najis haiwan. Ketua Pengarah AADK Datuk Seri Zulkifli Abdullah sebelum ini memaklumkan jawatan kuasa Kabinet Membantras Dadah akan bermesyuarat bersama Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dalam masa terdekat bagi membincangkan syor mewujudkan akta itu. Segmen aduan rakyat dalam politi utama pada 1 dan 2 Januari lalu membongkar gejala mehidurgam remaja berusia antara 8 hingga 20 tahun di Jalan Belia Caukit. Mereka juga tanpa segan silu berperangai tidak senonoh di sarang tempat mereka melepak itu yang sering dilalui orang awam juga pelancong. Operasi AADK juga mendedahkan ada dalam kalangan mereka untuk terbabit dengan najis dadah. Kira-kira 5,000 penduduk terputus hubungan di Kuala Selangor apabila jambatan yang menjadi penghubung utama di antara kampung Bestari Jaya dan Nak Berjuntai Bestari runtuh. Jambatan yang dibina sejak 70 tahun itu digunakan penduduk setiap hari bagi menghantar anak ke sekolah dan keluar bekerja. Jambatan Kampung Ratau Panjang 30 meter ini retak sejak Oktober tahun lalu akibat hakisan tanah. Bagaimanapun, sehingga kini ia masih belum dibaiki pihak berwajib. Ketika ini, hanya kendua ringan dibenarkan melalui jambatan terbabit apabila pihak Jabatan Kerja Raya membina laluan sementara. Namun, rata-rata bimbang melaluinya kerana keretakan dilihat semakin serius. Jambatan ini bukan sahaja jalan pintas untuk enam kampung di kawasan berhampiran menghantar anak-anak ke sekolah. Bahkan, laluan harian penduduk untuk ke kampung Rantau Panjang dan Pekan Bestari Jaya. 68 tahun, 69 tahun saya duduk sini dah. Tak pernah terjadi macam ni. Tapi itulah itu masalahnya kami minta benar minta pertolongan betul-betul minta sebab apa Jalan tu susah sangat kita nak lalu. Anak-anak sekolah, andai kata kematian kan, sakit ke. Susah nak berpusing sejauh berapa kilometer. Dan sekiranya kalau boleh dipercepatkanlah untuk jembatan ni. Untuk jembatan baru apa semua tu bergantung soal nombor dua lah. Kalau boleh dipercepatkan untuk kegunaan orang ramai lah sebab sekarang ni kos pengangkutan bas meningkat dua satu kali ganda daripada RM40 ke RM85. Pengurusi Jawatan Kuasa Bencana Daerah yang juga pegawai daerah Kuala Selangor, Syamsul Syarif Badliza Muhammad Nur ketika dihubungi berkata, laluan sementara di bina JKR itu masih selamat digunakan. Uh, jadi uh, dan jadi pun dah apa JKR pun telah pergi melawat kawasan tersebut memang dia kata memang Uh, masih selamat untuk laluan perjalanan kaki dan juga laluan motosikal sikai dan baksikai. Jadi okay. cuma isu yang dibangkitkan oleh penduduk ni sebenarnya dia orang nak oh, boleh nak kereta pun lalu. Mm -hmm. Memang kereta tak boleh lalu buat macam ni sebabkan uh, kawasan tu kalau kita belum dibaiki. Tapi saya dapat maklumat daripada JKR. JKR kata untuk uh, laluan kereta uh, apa akan buat dalam masa terdekat ni lah setelah diluluskan oleh uh, apa projek ini diluluskan oleh JKR negeri. Ketika ini, penduduk terpaksa menggunakan jalan alternatif iaitu jalan rawang ke Jalan Raja Musa dan Jalan Timur Tambahan sejauh 15km untuk ke Kampung Rata Panjang dan Pekan Bestari Jaya.